السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Rabbisya Allah subhanahu wa ta'ala Pada hari ini kita diberi kesempatan Untuk sekali lagi bertemu dengan Ramadan Seperti tahun-tahun yang dulu juga Kita sentiasa berdoa Dengan doa yang masyhur Yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban Wa balighna Ramadan Ya Allah, Berkatilah kami dalam bulan Rejab dan juga bulan Syaban Dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan Hari ini kita diberi kesempatan untuk berada di bulan Ramadan Dimakbulkan doa pada bulan-bulan terdahulu Dan gunakanlah kesempatan yang kita ada pada bulan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya Dengan mengisi amalan-amalan sunat dan juga ibadah Moga-moga Ramadan yang datang pada tahun ini walaupun dalam tempoh menjadi Ramadan yang terbaik dalam hidup kita para ulama menukilkan para sahabat mendoakan untuk sampai ke bulan Ramadan ini 6 bulan lebih awal supaya mereka tidak tertinggal dengan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini kemudian pada 6 bulan berikutnya selepas pada bulan Ramadan mereka berdoa lagi dengan doa supaya semua amalan-amalan yang dilakukan pada bulan Ramadan ini uh, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan adalah bulan yang penuh keberkatan. Selain berpuasa, ada banyak amalan sunnah Ramadan yang dapat menghidupkan lagi keimanan seorang hamba. Dan ambillah kesempatan Ramadan ini bukan sahaja dengan tidur atau berehat, tetapi dengan memenuhkan amalan-amalan sunnah dan ibadah. Mudah-mudahan ia menjadi bekalan kita di akhirat nanti Tuan-tuan, perempuan, amalan sunnah di bulan Ramadan Yang pertama ialah bersahur Tuan-tuan dan perempuan tahu bahawa bersahur bukan sahaja membantu kita mengisi tenaga Untuk persediaan berpuasa Tetapi ia juga adalah satu amalan yang amat dituntut dalam Islam Malah pembeza antara puasa orang Islam dan juga orang bukan Islam adalah sahur Maka bangunlah sahur tanda kita menyahut seruan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersahurlah kalian kerana pada sahur itu ada keberkatan. Selain daripada bangun sahur juga eloklah juga kita mengawalkannya sedikit supaya dapat melakukan solat sunat tahajud dan membaca al-Quran. Janganlah kita hanya bangun sahur semata-mata untuk makan kemudian solat subuh, kemudian tidur kembali dan bangun pada waktu tengah hari. Bangun awal pagi. Contohnya pada seorang sahabat yang bernama Zaid bin Sabit. Beliau bangun pada awal pagi dan pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melihat sendiri bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersahur. Jadi beliau mendapati apabila beliau bersahur bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan suatu sahur yang berkesan adalah sahur yang diakhirkan waktunya yang hampir dengan waktu subuh dan beliau membuat perkiraan anggarannya lebih kurang 50 bacaan ayat yang tidaklah terlalu panjang dan tidaklah terlalu pendek Sunat yang kedua yang saya ingin kongsikan dengan tuan-tuan pada hari ini ialah memperbanyakkan doa Doa orang yang berpuasa adalah mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang berpuasa mempunyai kedudukan yang tinggi. Daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu ketika dia berbuka doa yang tidak akan ditolak. Untuk itu Rebutlah kesempatan sepanjang bulan Ramadan ini. Kita sudah berada di uh, fasa yang kedua, fasa keampunan. Gunakanlah kesempatan ini untuk mengecapi tawaran yang amat berharga daripada Allah ba. Subhanahu Wa Ta'ala. Berikut adalah doa yang amat dianjurkan, terutamanya pada 10 malam terakhir Ramadan. Ba. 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 Baginda menganjurkan satu doa yang Allah Subhanahu Baginda menganjurkan satu doa yang masyhur yang selalu dibaca pada ketika sunat tarawih iaitu Allahumma innaka afun tuhibbul afa fa'fu fa anni. Maksudnya ya Allah sesungguhnya engkau malah, ialah bersedekah memberi makan orang yang berpuas yang berbuka. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita ketahui yang kita kenali adalah seorang insan yang paling pemurah. Malah baginda adalah lebih pemurah sewaktu bulan Ramadan. Dalam salah satu hadis ada menyebutkan tentang keutamaan memberi makan untuk orang yang berbuka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memberikan makanan berbuka kepada orang yang berpuasa, maka baginya pahala seperti orang yang berpuasa tersebut tanpa mengurangi sedikit pun pahala orang yang berpuasa itu kecerdikan ini dapat dilihat pada sahabat-sahabat Nabi apabila mereka suka berebut-rebut mengajak Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka di rumah-rumah mereka kerana mereka tahu bahawa apabila mereka memberi makan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka juga akan mendapat pahala seperti mana pahala Nabi sallallahu kita lakukan Janganlah kita lupa meniatkan menyegerakan berbuka kerana ianya adalah salah satu amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda, manusia akan sentiasa berada dalam kebaikan selama mana mereka menyegerakan berbuka. Menurut riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan berbuka puasa dengan beberapa butir kurma muda iaitu dikenali dengan rutab atau kurma basah sebelum melakukan solat maghrib. Jika tidak menemukan kurma muda, maka baginda berbuka dengan beberapa kurma matang, iaitu yang disebut dengan tamar atau kurma kering yang kita gunakan atau kita makan pada ketika berbuka. Jika tidak menemukannya juga, maka baginda berbuka dengan beberapa teguk air. Sunnah yang kelima, ialah saling mengingatkan kepada kebaikan. Puasa Bukan sekadar menahan lapar pada hari ini Kita cenderung menyebarkan berita yang tidak diketahui kebenarannya Sabda Rasulullah SAW Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan dusta dan mengamalkannya Maka Allah sudah tidak lagi memerlukan Dia meninggalkan makanan dan minumannya Maka dalam tempoh PKP ini Tentulah kita sentiasa berada bersama gadget Ataupun handphone kita banyak berita-berita yang masuk dalam grup-grup WhatsApp kita Maka saringkanlah dulu Tabayunkanlah dulu Carilah kebenaran Barulah kita sebarkan Cubalah Jadikanlah bulan puasa ini sebagai satu titik tolak Agar kita lebih berhati-hati dalam menekan butang share Pilihlah konten yang baik dan bermanfaat Untuk disebarkan kepada rakan-rakan anda Kerana secara tidak langsung Kita juga dapat mengingatkan antara satu sama lain Sunnah yang keenam ialah menahan marah. Apabila ada orang lain yang memerangi, memprovok atau mencaci kita, hendaklah kita katakan aku sedang berpuasa. Sunnah yang terakhir yang saya ingin kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam tempoh yang singkat ini ialah menghidupkan dua pertiga malam. Seperti yang kita tahu dalam bulan Ramadan inilah Allah menyembunyikan satu malam yang dinamakan malam Lailatul Qadar di mana segala amalan akan dilipat kali gandakan pahalanya sebanyak seribu bulan. Daripada Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata bahawa apabila masuk sepuluh akhir Ramadan baginda akan mengetatkan kain sarungnya, menghidupkan malamnya dan mengejutkan ahli keluarganya. Jika sebelum ini kita sukar untuk bangun malam dan beriktikaf, inilah waktu yang paling tepat untuk memulakan walaupun dengan sekecil-kecil amalan. Selain daripada tujuh sunat-sunat Ramadan yang saya kongsikan dengan tuan-tuan pada tengah hari ini, ada banyak lagi sunat-sunat yang kita ketahui dan kita boleh amalkan. Walaupun ada sebahagiannya nampak mudah, amalan sunat Ramadan ini tidak patut dipandang remeh. Lakukanlah sekecil-kecil sunat kerana ianya tetap akan mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Gunalah kesempatan ada. Janganlah jadikan tempoh PKP ini sebagai suatu alasan kita melakukan sebanyak sebanyak banyak mungkin amalan sunat di bulan Ramadan ini. Mengakhiri tazkirah saya pada tengah hari ini, kita dengarkan satu sabda baginda tentang sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa mencintai sunnahku, berarti dia mencintai aku. Dan orang-orang yang mencintai aku kelak akan masuk syurga walaupun secara maya. Kita harapkan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam syurga bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada yang sudi bersama-sama. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan لبلال رمضان سكان وبله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته